Umat, saya nak peringatkan, ini soalan Risda di Sri Aman, ya Umat. Kalau tak ada soalan di Risda Sri Aman, tempat lain saya tak penting, bagi. Penting Risda bukan Sri Aman. Saya tahu penting ya Umat, tapi ini soalan Risda di Sri Aman. Tapi Tuan apa ini speaker, boleh tanya tentang Risda. Ini penting di Malaysia. Menteri mesti tahu. Timbalan menteri hebat ni. Boleh. Terima kasih. Ringkaskan soalan ya, Pak. Ya. Terima kasih kepada Tuan Speaker dan kepada Timbalan Menteri. Saya rasa tadi hebat jawab. Saya mau tanya, seperti Felda sudah hampir muflis, macam mana dengan Rizda? Jangan apakah, buat cerita dongeng lah. Apakah masa depan Rizda? Jangan buat cerita dongeng lah. Asalkan tanaman getah ini sudah dikurang. Duduklah, suruh dia jawab. Itu saja. So, Timbalan Menteri berjawab. Adakah status Rizda ini seperti Felda? Sebab Rizda ini tanaman getah telah dikurangkan di negara ini. So, macam mana kedudukan Rizda secara keseluruhan ini? Adakah Rizda mengalami masalah? Adakah Rizda ini relevan? Atau kita perlu tutup Rizda? Terima kasih Timbalan Yang Putua dan kepada sahabat daripada Petuk Kawan. Kalau ikutkan saya tak nak menjawab sebab soalan ini tiada ada kaitan langsung dengan Seri Aman. Tetapi sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, pertamanya yang saya nak sebut, jangan buat tuduhan yang melulu. Cakapkan Felda bankrupt. Semalam dah Yang Berhormat Perdana Menteri memberi penerangan. Dan hari ini pun saya nak beritahu kepada Yang Berhormat Petuk Kawan, sebenarnya soal Rizda ni setiap tahun membayar dividen kepada pekubun-pekubun kecil. Saya ingat tahun lepas saja pemberian dividen kepada pekubun kecil di seluruh negara yang dia sampaikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri melibatkan ratusan juta. Maknanya soal bankrupt, soal tak timbul langsung Yang Berhormat Petuk Kawan. Yang pentingnya inilah perkhidmatan kita. Saya nak Ya Umat, jahat buat tak satu. Tak payah lah. Tengok saya ya Umat. Ya, terima kasih lah. Yang Berhormat ni lawa, cantik lah. Cantik. So, saya lebih handsome ya Umat. Tahu, cantik. Ini cantik yang faham dia. Jadi kadang-kadang yang ni Tuan Pertua, soalannya yang tak ada kaitannya, soalan buat tuduhnya cukup mudah. Walhalnya apa yang berlaku di kawasan, di akar umbi, inilah dia. Pekubun kecil dapat faedah dia. Maknanya ini tuduhan jahat dan juga buta hati, buta mata. Tak tengok apa yang minta sebenarnya maaf, telah kita jayakan. Mana ini tuduhan jahat? Itu, jawab sajalah. Saya sekali lagi mengucapkan terima kasihlah di atas soalan yang itu. Dan saya jawab pada begitu, tak ada. Masalah ada. Di mana tak ada masalah? Yang Berhormat Kota Kawan pun ada masalah di kawasan. Tak boleh tanya soalan di parlimen ke? Ya. Tak boleh tanya soalan di parlimen ke? Boleh, tapi tak ada kaitannya. Tak boleh jawab. Letak jawatan saja. Itu saja. Kena baca peraturan-peraturan dalam Dewan Parlimen ini. Kalau mana menepati, barulah saya jawab. Kalau ikut tadi Yang Berhormat, saya tak nak jawab. Tak ada kaitan dengan Seri Aman. Tapi nak tunjukkan kita ni bertanggungjawab, saya jawab soalan Yang Berhormat. Dan yang lain tu kita minum kopi dekat luar lah. Terima kasih banyak Timbalan Menteri. Saya respect sama you. Sama-sama. Saya tanya tentang Rizda bukan Aman. Rizda boleh jawab. Baik Aman. Duduklah Aman. Terima kasih lah. Menteri ada sedikit berani lah. Bukan macam menteri-menteri yang tak datang hari ini. Okey, terima kasih. Ya, Muhammad. Terima kasih untuk kawan. Kita kawan lah. Kita minum teh lepas ni.